everyone, welcome back to my channel. Lego for Mavri dong, abu muzani dong. Ada Angela ini selalu macam video share kami pelbagai macam lah. Dah yang mana yang ni video ni, tapi bayang macam busur orang kami dah mula dina. Zumra, abu bila nak nonton video share kami macam lah. Dah yang dah tu suka ni abu, hai. Bikunnya share kalau siapa deh na, biasanya pelaku aku cuma boleh order kalau demen, ekspor yang ni siapa ingat jenis apa deh na dia, tapi entah mana tu cuma boleh demen sekali, biasa nak go dia boleh go cuma boleh order dokona jenis pelaku order kalau siapa, ada, aku biasa kumpai sini ada na, aku mau jodoh, dia nanti lepas nak go buy sem, kom, mana medium, biswang ni nak go dia order ada na. Sudah korang buat kereta saya, agoran tu terbaik sekali saya buat jual lagi. Ada jenis kereta baru ni. Dari yang tu kotor ni korang lihat dah, kotor ni asyik kongolik mana. Ada ni lah, jadi tu bawa anda macam mana sebaru ni. Mama ni ke, angsi kan jual ni, mama ni mendang, inji ni mendang, ini si dah mendang dengan dia. Sekarang ni habis usang ni usang ni, aku nak order kambing mana. Dah tu aku ni sekian aku nak order kalau macam ni, dah ye naik dia juga. Aku macam order kambing aku ni nak ni, aku ni simple sabsa aku tu berang. Vậy nè, mình thông minh là mang dưới mình cướp. Anh ngờ gặp nhiều rồi cảm thấy là được nắm. Mang dưới nửa đường. Mang dưới nửa đường khẩn thao đề xế. À rồi, thông minh là vẫn đang mua bác. Order cảm thấy là được nắm. Instagram và Facebook có nắm bảo chúng ta bố đồ ạ. Mình rằng nè, anh thô về là mình rằng mình này dù hồn vậy. À rồi này, mình chết không bảo vỡ. Nampai nak lagu per, pagi mereka, hari zamra aku, aku berat masa mendeng, mesti bermasa mendeng, mau dah kalau dan laban jadi, para dam benua ise, aku mau dah mendeng ada dah nuriku, mana bus tu ada dam zamri ni, nampai masa mendeng ya, na, tapi yang aku beli milih bayi, hai, nanggu batu. Dam ada bus tu zumbili nane, bapak bayi nanggu zai na. Hai, esnya agora buja bahi, bila esnya dam aku buja zai kena. Anak esnya simple kayak kumau ni mungkin na. Kamu dah manis mungkin, jadi video abik ini ane, ang dekono, nanti kamu di share kamu sambil nanya.